Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Alamin. Wassalatu wassalamu Ala Sayyidina Muhammadin Ashrafil Ambiya Iwar Musalin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Segala puji-pujian Hanyalah untuk Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan sekalian alam Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setinggi-tinggi kesyukuran saya rafakkan kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana di atas kurnia dan inayahnya jua saya telah diizinkan untuk terus memimpin tentera udara di Raja Malaysia yang kita kasihi ini. Saya sentiasa memohon agar seluruh warga TUDM dikurniakan ketukuhan iman, kekuatan dan kesabaran untuk terus komited melaksanakan tugas dengan penuh keikhlasan dan dedikasi. Hari ini, TDM telah menjangkau usia 62 tahun. Satu usia yang melambangkan kedewasaan dan kematangan sebuah organisasi. TDM terus mengorak langkah sebagai satu ketubukan udara yang moden dan mendiri dalam mempertahankan kedaulatan ruang angkasa negara adalah menjadi aspirasi saya seperti mana parlima-parlima terdahulu untuk meneruskan legasi kecemerlangan dengan memimpin seluruh warga TUDM ke arah melaksanakan misi mempertahankan kedaulatan dan keselamatan ruang angkasa secara lebih efektif dan efisien. Justru, saya ingin mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada rakan seperjuangan, tuan-tuan dan juga puan-puan yang sedang berkhidmat maupun yang telah menamatkan perkhidmatan. Sesungguhnya, setiap kejayaan dan pencapaian TUDM sehingga ke hari ini merupakan satu hasil dedikasi, ketabahan dan pengorbanan setiap anggota TUDM. Di hari yang penuh bermakna ini, marilah kita sama-sama mendoakan agar roh para pahlawan yang telah gugur semasa melaksanakan tugas dicucuri rahmat dan ditempatkan di kalangan para syuhada. Kita juga turut mendoakan semoga anggota-anggota yang tercedera dan hilang upaya, para balu dan juga keluarga mereka terus dikurniakan kesabaran dan ketabahan dalam mengharungi liku-liku kehidupan mereka. Marilah kita bertafakur sejenak dan bagi mereka yang beragama Islam, menghadiahkan bacaan surah Al-Fatihah kepada rakan-rakan seperjuangan yang telah kembali ke Rahmatullah. Al-Fatihah. Amin, amin, ya Rabbil Alamin. Warga TDM yang saya hormati sekalian. Tahun 2020 ini merupakan tahun yang agak mencabar bukan hanya kepada negara malah kepada seluruh dunia. Kita kini sedang berhadapan dengan musuh yang tidak kelihatan iaitu pandemik virus corona 2019 ataupun covid-19 yang berupaya melumpuhkan sesebuah negara. Kerajaan Malaysia telah mengambil langkah-langkah drastik bagi membendung penularan wabak virus ini yang turut melibatkan atau gerak ATM sebagai kumpulan barisan hadapan ataupun frontliner bagi melandaikan keluk penularan atau flattening the curve. TUDM turut sama membantu pihak PDRM dalam tugas sekatan jalan raya dan rondaan dalam penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan atau dalam pindiknya PKP. Dari segi atau berat aset udara, TUDM telah melaksanakan sebanyak lebih kurang 42 misi penghantaran udara yang membawa sebanyak lebih kurang 270 tan keperluan barangan perubatan dan kesihatan termasuk spesimen klinikal tambahan, bekalan darah, ventilator, dan juga peralatan personal protective equipment atau PPE serta face mask ataupun pelitup muka bagi kegunaan kumpulan barisan hadapan di Sabah dan juga di Sarawak. Selain dari itu, pesawat isi, pesawat helikopter EC 725 telah melakukan sebanyak lebih kurang 20 penerbangan dengan menghantar bantuan makanan sebanyak lebih kurang 30 tan ke kawasan pendalapan di Sabah dan juga di Sarawak. Alhamdulillah, kesemua misi penghantaran udara ini telah dapat dilaksanakan dengan lancar. Sekaligus membuktikan TUDM sentiasa bersedia, komited dan sentiasa dalam keadaan siap siaga sebilang masa. Bagi memelihara kedaulatan negara, TUDM sentiasa komited dalam memperkukuhkan kawalan persempadanan perairan Malaysia melalui pengawasan udara. Aset-aset TDM telah diatur gerak untuk membuat pengawasan dan rondaan udara di perairan Selat Melaka, Laut China Selatan serta Laut Sulu. Manifestasi dari dedikasi dan kompetensi yang tinggi, TDM telah berjaya mengesan beberapa buah bot warga asing di perairan Selat Melaka dengan ratusan imigran baru-baru ini. Syabas saya ucapkan kepada semua warga TUDM yang terlibat di dalam operasi tersebut. Bagi membendung kemasukan dan penyeludupan pendatang asing tanpa izin yang berkemungkinan turut membawa masuk penyakit COVID-19, buat julung kalinya yang Berbahagia Panglima Angkatan Tentera telah mengumumkan penubuhan satu pasukan yang diberi nama National Task Force. Pasukan ini adalah usaha kolaboratif antara ATM dengan agensi-agensi keselamatan yang lain iaitu PDRM, APNM, APM, KKM, Immigration dan juga RELA. Operasi bersepadu ini dinamakan operasi benteng yang bertujuan untuk memperketatkan lagi kawalan sempadan negara. Saya percaya langkah ini akan mampu mengatasi serta menyekat kemasukan parti melalui lorong-lorong tikus dan sempadan maritim negara. Para pewira bentara serta prajurit udara yang saya hormati sekalian. Setelah hampir 23 tahun Kaedah penyelenggaraan peralatan TDM telah dilaksanakan melalui kaedah kontraktorisasi. Kini TDM dalam proses melestarikan keupayaan senggaraan tersebut secara berperingkat-peringkat sehingga TDM dapat memperoleh kembali keupayaan senggaraan preventif atau preventive maintenance sehingga ke tahap second line atau intermediate level maintenance. Pada masa yang sama, kita akan juga mula berusaha untuk membina semula keupayaan senggaraan pembetulan ataupun corrective maintenance yang mana telah sekian lama lenyap daripada TUDM. Bagi mempertingkatkan kapasiti dan keupayaan dalam senggaraan TUDM, satu sinergi model kerja yang baru perlu diwujudkan di antara TUDM dengan pihak industri tempatan bagi tujuan tersebut. Selain itu, kaedah ini akan memberi peluang untuk menilai semula keberkesanan polisi senggaraan dan membuat penambahbaikan serta perubahan yang sewajarnya. Pelaksanaan ini dilaksanakan secara progresif dan sistematik agar tidak menjejaskan pihak industri, pertahanan tempatan maupun TDM sama sekali. Antara langkah-langkah yang diambil bagi kelasterian keupayaan senggaraan adalah penyelenggaraan Structural In Inspection 18 ataupun ST18 bagi pesawat C-130 yang dilaksanakan oleh cawang kejuruteraan pengkalan udara Subang mulai 1 April 2020. Selain itu, sebanyak 5 buah pesawat PC-7 Mark II akan dikendalikan oleh TDM sepenuhnya bagi senggaraan di peringkat Organisational Level Maintenance ataupun OLM dan Intermediate Level Maintenance mulai bulan Oktober tahun ini manakala baki selebihnya masih lagi akan dikendalikan oleh pihak kontraktor tempatan iaitu Erod Sendirian Berhad. Dan pelaksanaan satu lagi program penyelenggaraan Structural Corrosion Inspection Program atau pendeknya SCIP bagi sebuah pesawat B200T pula bakal dilaksanakan oleh TDM pada tanggal 14 Julai 2020 kelak bagi mempersiapkan warga TUDM untuk bersama-sama mencapai pembangunan keupayaan secara konsisten, saya mahukan pihak pengurusan logistik berusaha memantapkan Integrated Logistic System ataupun ILS di dalam TUDM. Usaha juga hendaklah dilakukan untuk memperkenal, memperkemaskan proses kerja logistik bagi mencapai tahap kualiti kerja yang lebih mantap. Betul dan mencapai standard prestasi yang ditetapkan di samping usaha untuk memperbaiki pengurusan proses pembaikan yang lebih efisien dan juga cost efektif. Warga TUDM yang saya hormati sekalian. Dalam era globalisasi dan perkembangan teknologi yang amat dinamik ini, TUDM perlu bergerak seiring dengan perubahan dan persaingan dunia masa kini plan transformasi Air Force Next Generation selama 10 tahun akan tamat pada tahun ini dan akan disusuli dengan satu plan strategik yang baru iaitu Plan Pembangunan Keupayaan TUDM 2055 atau dengan singkatannya CAP55. CAP55 merupakan plan jangka panjang selama 35 tahun yang merangkumi pembangunan keupayaan, pengstrukturan semula aset ketumbukan dan juga sumber manusia bagi mencapai visi ke arah membentuk satu kuasa udara yang dominan. Pelaksanaan CAP 55 akan dibuat secara tiga fasa iaitu fasa 10 tahun yang pertama, fasa 15 tahun yang kedua, dan fasa 10 tahun yang terakhir. Manakala objektif strategik bagi setiap fasa akan dibangunkan secara berasingan. Cap 55 fasa 1 akan bermula pada Januari 2021. Ianya adalah selari dengan kertas putih pertahanan yang mana akan menetapkan hala tuju TDM sebagai satu ketumbukan yang lean and mean air force melalui strategik objektif yang telah ditetapkan. Namun demikian, beberapa program pembangunan keupayaan yang telah bermula lebih awal dan telah pun diberi kelulusan bagi pelaksanaannya oleh kerajaan seperti pertama Unmanned Aerial System atau UAS, dua perolehan satu kali radar pertahanan udara dan juga satu kali Squadron Maritime Patrol Aircraft atau singkatannya MPA. Pada masa yang sama, kita juga sedang memohon untuk pertimbangan kerajaan bagi perolehan aset kritikal bagi TUDM iaitu dua ataupun tiga squadron pesawat pejuang yang berkupayaan melaksanakan dua fungsi ataupun dua fungsi iaitu fungsi fleet fighter in trainer dan fungsi LCA atau Light Combat Aircraft. TDM amat berterima kasih kepada kerajaan di atas keprihatinan yang telah diberikan melalui kelulusan projek-projek ini yang mana ianya mampu mengurangkan jurang keupayaan TDM. Fokus pembelian aset pertahanan udara ini adalah bagi memperkukuhkan lagi pengawasan udara serta maritim berdasarkan kedudukan geografi dan keadaan fizikal negara ini dan juga perkembangan geostrategik yang melibatkan perairan Laut China Selatan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, cabaran utama yang kita hadapi kini adalah isu kegangan peruntukan kewangan, kemelesetan ekonomi yang melanda dunia turut memberi impak kepada negara dan sudah semestinya memberi kesan kepada TUDM adalah menjadi harapan agar pihak kerajaan dapat memahami akan cabaran TUDM dan semoga peruntukan yang sewajarnya dapat disalurkan bagi menentukan pengoperasian TUDM tidak terlalu terjejas. Sementara itu, bagi mereka di, per, di barisan hadapan yang bertugas di pengkalan-pengkalan, terutamanya pengurus-pengurus PTJ, adalah disarankan untuk menjalankan amalan berlandaskan do more with less tanpa mengkompromikan keberkesanan operasi dan keselamatan bak kata pepatah membujur lalu melintang patah tidak kira apa rintangan sekalipun kita akan terus berusaha di dalam merealisasikan TUDM sebagai satu angkatan tempur udara yang ampuh Warga TUDM yang saya kasihi sekalian. Pada tanggal 1 Jun 2020 ini, TUDM akan menubuhkan satu skuadron baru bagi pengoperasian sistem UAS TUDM yang bakal diterima dalam masa yang terdekat ini, insya-Allah. Skuadron UAS tersebut akan mengambil alih perjawatan nombor 11 skuadron yang mana sebelum ini dihususkan bagi pesawat Su-30MKM. Manakala skuadron Su-30MKM yang setia ada pula akan diperjawatkan dengan perjawatan nombor 12 skuadron. Keputusan ini sudah semestinya melibatkan perasaan emosi warga Sukhoi 30 MKM serta proses dokumentasi semula oleh pihak sumber manusia di Markas Tentera Udara dan sebagainya. Namun, saya rasa kita tiada pilihan kerana pelaksanaannya adalah di atas keperluan pemeliharaan fakta sejarah. Tahun 2020 juga merupakan tahun yang melibatkan perpindahan dan pengoperasian fasilitas baru. Susulan penutupan pengkalan udara Kuala Lumpur yang mana ianya menyediakan prasarana TUDM yang lebih sistematik dan berpusat ataupun centralised bersesuaian dengan peranan markas dan juga unit-unit yang terlibat. Penebatan semula pengkalan udara Kuala Lumpur ke lokasi yang baru adalah selaras dengan hasrat TUDM untuk mewujudkan kemudahan prasarana yang moden serta kondusif di mana akan memberi impak yang positif kepada kesiagaan TUDM. Sebagai contoh, perpindahan markas pemerintahan operasi udara, markas pemerintahan bantuan udara Pusat Operasi Tentera Udara serta Air Warfare Center ke Pengkalan Udara Subang. Markas Pemerintahan Pendidikan dan Latihan Udara ke Pengkalan Sendayan manakala Markas Wilayah Udara 1 ke Pengkalan Udara Kuantan. Warga TUDM yang saya kasihi sekalian, dalam usaha untuk mengadaptasi new norma atau kebiasaan baru, perkara berkaitan keselamatan dan kesihatan anggota perlu diberi perhatian. Nasihat dan saranan kerajaan untuk membendung penularan wabak COVID-19 perlu diperingatkan kepada semua lapisan masyarakat dan juga anggota. Pada sebilang masa, demi kesihatan dan keselamatan diri serta orang lain, saya menyeru setiap anggota untuk meningkatkan kawalan kendiri terhadap kebiasaan baru yang akan menjadi amalan seharian kehidupan kita. We need to embrace the new normal in our daily life, which is no longer the same anymore. Ianya sebenarnya bukan sesuatu yang sukar untuk diamalkan. Sebaliknya, boleh diadaptasi demi kepentingan bersama. Walaupun terdapat kekangan dan cabaran dalam kebiasaan baru ini, saya mahukan semua warga TUDM tetap melaksanakan tugas dan tanggungjawab dengan penuh komited dan dedikasi. Sebagai contoh, sejurus Perintah Kawalan Pergerakan diberi kelonggaran, segala latihan dan kursus terutamanya latihan asas akan diteruskan. Saya percaya hal ini boleh ditangani dan dilaksanakan dengan jayanya. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian. Tema sambutan hari ulang tahun TUDM yang ke-62 adalah berupaya bersiaga, kedaulatan terjaga. Keupayaan dan kesiagaan adalah dua elemen terpenting dalam employment kuasa udara bagi mempertahankan keutuhan dan kedaulatan ruang udara dan maritim negara. Dalam era masa kini, spektrum tugas dan peranan TUDM adalah amat luas. Selain daripada keperluan memiliki keupayaan tempoh yang kredibel, kekuatan TUDM juga perlu didukungi oleh tahap kesiagaan aset yang tinggi dan sumber manusia yang mantap serta berkemampuan bagi menangani sebarang unsur yang akan menggugat keselamatan dan kedaulatan negara. Pengamatan integrasi 3M iaitu man, machine dan method adalah amat penting kerana ianya dapat menjana sinergi kepada keseimbangan di antara keupayaan dan kesiagaan bagi menentukan TUDM sebagai satu kuasa udara yang berkemampuan lagi berkesan bagi memastikan keamanan dan keselamatan negara sentiasa terjaga. Akhir kata, saya menyeru seluruh peringkat warga TUDM untuk memperbarui iltizam dalam meneruskan usaha dan perjuangan kita demi memperkasakan tentera udara diraja Malaysia supaya kedaulatan tanah air yang tercinta ini akan terus terjaga. Selamat menyambut hari ulang tahun TUDM ke-62. Semoga Tuhan Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang sentiasa melimpahkan petunjuk dan bimbingannya kepada kita semua dalam meneruskan hikmat dan bakti penuh ikhlas dan taat setia kepada Tentera Udara Diraja Malaysia dan negara yang kita cintai. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Gawai kepada anggota yang menyambutnya. Walaupun perayaan kali ini disambut secara sederhana, saya pasti ianya mungkin memberi ketenangan dan kebahagiaan bersama. Akhir kata, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati segala usaha murni tentera udara diraja Malaysia dan menguniakan kepada kita dengan kecemerlangan perlindungan dan kekuatan yang berterusan insya-Allah. Berupaya bersiaga, kedaulatan terjaga sentiasa di angkasa raya.